Kau sakit ke? Tak ada, aku tak boleh tidur lah. Kawan aku cakap kalau tak boleh tidur, beli ubat batuk kat farmasi. Kegunaan ubat batuk adalah untuk memberi kelegaan sementara bagi batuk, bersin atau hidung berair akibat demam atau alergi pada saluran pernafasan. Ubat batuk murah dan senang didapati dengan sah di Malaysia. Tetapi, dos yang tinggi akan menyebabkan khayal dan halusinasi. Bahan utama dalam ubat batuk adalah dextromethorphan, kodin atau pseudoephedrina. Dengan dos yang tinggi boleh menyebabkan mabuk, halusinasi dan ketagihan. Mengambil ubat batuk dalam dos yang tinggi juga boleh menyebabkan memori terjejas, sawan, halusinasi, penglihatan yang kabur serta kepeningan. Ia juga boleh menyebabkan kita sukar untuk mengawal pergerakan dan denyutan jantung menjadi laju. Kesan jangka masa panjang akan membuatkan penagih menghidap kemurungan dan kerosakan organ hati. Ramai orang tidak tahu bahawa ubat batuk mempunyai kesan sampingan apabila penagih berhenti mengambil ubat batuk serta-merta. Apa yang berlaku jika anda penagih ubat batuk berhenti secara tiba-tiba? Anda akan mengalami cirit-birit serta muntah-muntah, juga kurang berat badan selama lebih kurang 1 minggu. Ubat batuk bukan ubat tidur. Ubat batuk juga mempunyai potensi ketagihan seperti dadah berbahaya yang lain jika kita ambil dalam dos yang tinggi. Gunakanlah ubat batuk mengikut preskripsi dengan indikasi dan dos yang betul.